Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa ila al-qubur wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal muallimina wal muallimat kulluhum ajma'in syawlil lailahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan sabirin, hamdan marzukin, hamdan maghbulin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma aftah lana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal ni'mah wa abwabal rizki wa abwabal quwwah wa abwabal salamah wa abwabal afiyah wa abwabal ilm wa abwabal mawaddah wa abwabal maghfirah wa abwabal jannah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haramil ladzi Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Maha suci Allah yang telah menjalankan hamba-Nya di waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati di sekelilingnya, agar kami tunjukkan kepadanya daripada beberapa tanda dan bukti kekuasaan kami. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Surah Al-Isra ayat 1. Bismillahi masyaallah la yasuqul khaira ilallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a ilallah.
Bismillahi ma sya'allah ma kana min nikmatin faminallah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillahi ma sya'allah la haula wa la quwwata illa billah. Terima kasih diucapkan kepada pengacara majlis yang berbahagia, lagi dikasihi Tuan Pengerusi Masjid Jami' Kampung Parit Kasih serta semua barisan ahli jawatan kuasanya yang dihormati tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, yang dihormati tuan ketua kampung. Minta maaf saya tak sebutkan nama sebab tak tahu, nanti kalau salah sebut ngeres pula ni mencoba ngomong ya. Kalau salah sebut pula takut berubah pula maknanya ya. Dan yang dihormati tuan-tuan guru, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan, puan-puan dan anak-anak yang dikasihi lagi dirahmati Allah sekalian. Apa khabar semua? Kapare waras iso nyauri ki sejuk-sejuk alhamdulillah. Delok parete wis kepek ngono ya. Tapi mudah-mudahan tak naik lagi lah tuan-tuan. Jadi alhamdulillah, terlebih dahulu marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah muliakan pada kita akan nikmat yang dilempahkan kepada kita tidak terhitung satu persatu. Ini dinyatakan dalam surah An-Nahl ayat 18, Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha innallaha laghafurur rahim. Dan semoga nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan pada kita ni tuan-tuan, mudah-mudahan kita dapat gunakan, manfaatkan pada jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita, besok akan ditanya ke mana kita gunakan, ke mana kita munafaatkan, ke mana kita belanjakan. Dan alhamdulillah pada malam yang berbahagia ini tuan-tuan, dengan pertolongan Allah, dengan izin Allah, kita dapat bersama-sama solat fardu maghrib berjemaah. Dan sementara kita menanti waktu isyak, kita duduk sebentar di dalam majlis zikrullah. Inilah di antara cara yang nak menenangkan hati kita dengan duduk dalam majlis zikrullah. Orang nak menenangkan hati kita macam-macam. Kadang-kadang sing bocah-bocah nom, tapi bukan bocah-bocah kini lah. Kini bocah-bocah lanangi, bocah nom kabeh soleh kabeh, solehah kabeh, amin. Kadang-kadang nunggang motor luwacu, lampu ni dipateni ya. Kenapa nunggang motor laju-laju ke maghrib lampu ni dipateni? Oh anu nak menenangkan hati. Ono pula sing arep nenangkan hati ngombe banyu daun ketum contohnya. Taklah salah minum daun ketum itu untuk perubatan, tapi dicampur dengan brekolnya, campur dengan ubat nyamuknya, macam-macam. Kenapa? Biar nak ringankan kepala, nak nenangkan hati. Tapi sebenarnya nak nenangkan hati, Allah Ta'ala telah bagi tahu dalam surah Ar-Ra'd ayat 28, Bismillahirrahmanirrahim, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Allah Ta'ala telah berfirman dalam surah Ar-Ra'd ayat 28, orang-orang yang beriman dan tenang tentang hati mereka dengan zikrullah. Ketahuilah dengan zikrullah itu akan tenang, tenteramlah hati manusia. Jadi dengan mengingati Allah, dengan zikrullah itu cara yang terbaik, number one, supaya dapat menenangkan hati kita tuan-tuan. Lagi-lagi pada malam ini kita duduk dalam majlis yang mulia, yang ini memperingati peristiwa Isra dan Mi'raj yang kita kena wajib percaya, kena yakin 100%, tak boleh ragu walaupun sedikit pun. Apa yo toh, apa yo pun tak nak. 100%, kerana peristiwa Isra dan Mi'raj ini dinyatakan dalam Al-Quran. Malah dalam Al-Quran ada berapa surah? Ada 114 surah. Surah dan dalam 114 surah itu ada dinamakan namanya suratul Isra. Ya. Ada tak? Ono apa? Ono kan? Surah yang keberapa? Bohlah ustaz, wis iso bocok kira untung kok ditakon surah pira. Surah yang ke-17 tak silap saya. Bawahnya suratul Kahfi, atasnya suratul Nahli.
Antara suratul Nahli dengan Kahfi, suratul Isra, ayat pertama Allah Ta'ala terangkan peristiwa Isra sebagaimana yang saya bacakan di permulaan tadi. Jadi peristiwa Isra ni tuan-tuan, perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Manakala Mi'raj, perjalanan Nabi daripada bumi, daripada Masjidil Aqsa naik pintu langit dunia, naik pintu langit pertama. Lapisan langit pertama bertemu Nabi Adam, lapisan langit kedua bertemu Nabi Isa dengan Yahya, lapisan yang ketiga bertemu Nabi Allah Yusuf, lapisan yang keempat bertemu Nabi Allah Idris, yang kelima bertemu Nabi Allah Musa, Nabi Allah Harun, ya, yang keenam bertemu Allah Nabi Musa, yang ketujuh bertemu Nabi Ibrahim alaihissalam. Benar apa? Boleh Ustaz, aku pun wis kelalen, ya, sehingga saya ingat macam itulah. Ialah orang dah tua ni lain juga tuan-tuan ni. Dulu masa saya datang maulid masih muda lagi. Sekarang umur dah 51. Tapi kalau diterbalikkan macam muda pula, 15 tahun. Ya. Tapi memang dah tua lah tuan-tuan. Saya ni kalau dah tak lupa je ingat, kalau ingat je tak lupa. Itu memang kelemahan saya lah tuan-tuan ya. Itu Mi'raj daripada lapisan 7 Sidratul Muntaha sampai Mustawa sampai ke Aras. Contohnya. Itu yang dinamakan Mi'raj. Tuan-tuan, ini kalau nak cerita semua memang tak tercerita lah tuan-tuan. Dalam peristiwa Isra Mi'raj ni, pengajaran kita dapat ambil sebelum peristiwa Isra, semasa peristiwa Isra, selepas peristiwa Isra dan Mi'raj. Pengajarannya begitu banyak. Kalau nak cerita semua ni tuan-tuan, sampai besok pagi pun belum tentu habis tuan-tuan ya. Jadi semampu mana yang mungkinlah yang saya mampu nyampaikan dengan pertolongan Allah, dengan izin Allah. Saya ni tak ada ilmu tuan-tuan. Al-ilmu fil kutub. Tengok atas meja tuan-tuan banyak kitab. Tuan-tuan semua al-ilmu fis sudur. Ya. Semua tak ada kitab, tak ada pegang. Memang fis sudur semua. Ya. Alhamdulillah. Saya bukan nak mengajar, nak mengingatkan diri saya yang begitu banyak kelemahannya tuan-tuan. Yang mana tuan-tuan, dalam peristiwa sebelum pada tahun peristiwa Isra, iaitu kata alim ulama setahun Rasulullah sebelum berhijrah ke Yasrib ataupun ke Madinah, berlakunya peristiwa Isra dan Mi'raj. Ada yang meriwayatkan ketika Rasulullah berusia 50 tahun. Dalam tahun tersebut Rasulullah dikenali pada tahun tersebut tahun kesedihan, yang mana Rasulullah diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala kehilangan ataupun kematian orang yang disayangi, iaitu pertama bapa saudaranya sendiri, iaitu walaupun dia mati tidak dalam keadaan beriman dan bertakwa, iaitu Abu Talib, ya, yang mana bapa saudara ini ketua Bani Hashim, ketua Mekah, yang banyak membantu Rasulullah dalam menyebarkan Islam tuan-tuan, telah meninggal dunia. Lagi-lagi dia meninggal dunia tak dapat mengucapkan kalimah tauhid tuan-tuan. Lagi sedih. Tak lama kemudian, beberapa masa kemudian, isterinya pula yang disayangi ketika itu Rasulullah belum berpoligami lagi, masih seorang lagi isterinya, iaitu Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha pula meninggal dunia. Rasulullah berumah tangga lebih daripada satu selepas Khadijah meninggal dunia. Jadi kalau tuan-tuan nak tambah lagi, lepas isteri pertama meninggal, kahwin lagi, poligami, itu baru mengikut sunnah Nabi. Baru sebetulnya gitulah. Tapi kalau isterinya baru satu belum meninggal, sunnah juga tapi tak macam Rasulullah. Tapi jangan nonggakan isterinya suruh meninggal, dia tak baik tuan-tuan ya, supaya dipanjangkan umur dalam keimanan. Kata guru saya, kalau nak tambah kena ada 3 syarat: beras, waras, keras. Ya, kalau tu tak cukup tak payahlah tuan-tuan. Nanti yang ingat itu aja, balik rumah, bang, tadi cerita apa Isra Mi'raj, beras, waras, keras. Itu aja yang diingat. Itu tak payah diingatlah tuan-tuan. Beras tu maksudnya ekonomi, waras tu maksudnya sehat. Kalau dah ada gout macam saya, darah tinggi pun dah ada, tak payahlah, lupakan aja lah. Niat aja tak apa, niat dapat pahala tuan-tuan, niat aja dapat pahala, jadilah. Nombor 3, keras. Ni dekat masjid tak payah cerita keras lah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, dah lupa dah saya nak cerita apa tadi. Bapa saudaranya meninggal. Tak lama isterinya pula yang banyak membantu Rasulullah, bukan setakat tenaga, masa, buah fikiran, bagi semangat. Dan Siti Khadijah juga banyak membelanjakan hartanya membantu Rasulullah mengembangkan Islam. Sayyidatina Khadijah meninggal dunia pada tahun tersebut.
Dan pada tahun tersebut juga Rasulullah telah mendapat satu cabaran yang begitu menyedihkan. Kalau dia berdakwah kepada kafir Quraisy di sekeliling Mekah, dia tak beriman, ditentang, Rasulullah masih okey lagi. Tapi Rasulullah ketika itu dia nak berdakwah, dia berdakwah ke Taif. Tempat dulu dia dibesarkan oleh ibu susuannya yang bernama Halimatus Sa'diyah. Ibu susuan Rasulullah ni berapa orang tuan-tuan? Berapa orang? Loro. Benar ya. Pertama Suwaibatul Aslamiyah, dia tak lama. Yang kedua Halimatus Sa'diyah. Yang mana Taif ni terkenal dengan penduduknya yang mempunyai akhlak yang begitu baik. Disangkanya orang-orang Taif ni dapat berita kalau Rasulullah datang ke Taif menyebarkan Islam, mendapat sambutan yang baiklah. Tapi apabila Rasulullah ditemani oleh Zaid bin Harisah sampai ke Taif, rupa-rupanya tak sebagaimana yang disangkakan. Dakwahnya telah mendapat tentangan yang begitu dingin, bukan setakat tak menerima dakwah Rasulullah, malah dilayan dengan buruk sehingga dibaling batu diceritakan sampai tubuh badan Rasulullah berdarah, begitu juga dengan kakinya tuan-tuan. Ketika itu malaikat yang menjaga gunung bukit berjumpa dengan Rasulullah, ya Rasulullah, sekiranya kamu izinkan aku angkat bukit gunung ganang ini, akan ku naik dan aku hempapkan kepada penduduk Taif, akan musnah. Tapi Rasulullah dia berdakwah dengan ramah, bukan berdakwah dengan marah. Rasulullah berdakwah dengan kasih sayang. Kata Rasulullah, jangan wahai malaikat, walaupun ia tak beriman, tapi generasi yang akan datang ia akan menerima Islam. Tengok sayangnya Rasulullah. Kalau kita belum tahu tuan-tuan, dibaling dengan batu, wah benar kau malaikat, tinggi bin hancur penyek. Itu mungkin saya tuan-tuan. Rasulullah tidak tuan-tuan. Jadi Rasulullah sedih tuan-tuan. Itu diantaranya 3 peristiwa kesedihan. Jadi Rasulullah diisrakan, dimi'rajkan bagi tempat yang luar biasa, diantaranya supaya menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan hadirin hadirat, kalau kita diuji, sebab itu sabar ni ada 3. Sabar melakukan perintah Allah, kena sabar, betul. Tuan-tuan duduk ni, sabar ni tuan-tuan. Kalau tak sabar, wis orang dorong. Lepas maghrib balik terus ngombe kopi gepres duduk TV. Wah, enak. Tuan-tuan sabar duduk, walaupun kakinya sekejap lagi ni geringingan ni ada, saya rasa ni. Geringingan narik, karena wah ustaz kapan rentek. Ngomong Jawa Ponorogo. Song diomong buah apa gremeng, yalah kapan rentek. Ya. Tapi tuan-tuan sabar. Tuan-tuan sembahyang sabar, ambil wuduk sabar. Betul tak? Kita puasa lagi sabar. Yang kedua, sabar daripada melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, kena sabar. Kawannya cakap, kita ki ngepek sawit wis lawas tapi orang koyo-koyo lo. Kira kone tengah apik ki. Kita kita ngotem sitik yuk. Alah wongnya pun direti. Wongnya wis koyo wis direti ni kok kerahan aja timbangan. Kita nek entuk 5 ceketeng, kita nyolong seketeng. Sak seketeng cukuplah. Sak kepon sak keteng, nek 5 kepon 5 ceketeng. Okey juga yuk. Kita menang-menang aja. Astagfirullahalazim, haram. Wis ndak apa lah aku urip payung ngene pun ndak apa susah sithik ndak apa. Tapi jangan daripada rezeki yang haram. Contoh dia sabar bila melakukan apa? Maksiat. Yang ketiga, ini tingkatan yang tinggi kata alim ulama, iaitu sabar apabila ditimpa musibah. Contohnya kehilangan orang yang disayangi. Jadi kalau contohnya mak kita kehilangan ayah kita, ya dah hidup 40 tahun. Dah hidup 70 tahun nembang alas podo-podo, gawe rumah podo-podo, anaknya sampai 12 kabeh dadi wong contohnya. Tiba-tiba suaminya meninggal. Sedih tak ibu-ibu? Sedih, duduk termenung, nampak bajunya abang tak ada. Nampak motor Honda bulat, abang tak ada. Selalu pergi jemputan peluk gitu, dah tak ada nak dipeluk. Contohnya lah. Sedih kan? Dia antara caranya tuan-tuan, di samping dia sabar dan mendidik solat, anak-anaknya, waris-warisnya ceing lencer. Ceing lencer tu mencer.
Cik dolan, cik musafir. Jadi mak kita tengah termenung susah hati kehilangan arwah bapak dah habis ihdat tapi 4 bulan 10 hari. Dalam 4 bulan 10 hari ojo dolan-dolan kayak makeupan ngono. Yo ojo dah lah 4 bulan 10 hari. Yuk mak kita pergi umrah mak yuk. Yuk mak lu ngolang kawi yuk. Jadi itu di antara penawar untuk menghilangkan kesedihan juga. Jangan duduk sorang-sorang dekat rumah. Lagilah dia termenung, lagilah makan hati tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin hadirat, dalam kitab Mar'atus Salikin pula di antara sebabnya satu masa tuan-tuan bumi dengan langit ni berdialog. Dia berhujah kelebihan masing-masing. Maka kata bumi, wahai langit, aku ada yang kau tak ada. Apa dia wahai bumi? Tapi tak cakap macam tu lah. Itu nasi suara saya. Dalam kitab dia tak cakap macam tu. Wahai langit, aku ada yang kau tak ada. Apa dia bumi? Aku dekat bumi ada laut yang luas. Aku dekat bumi ada sungai, ada parit kasih pun ada. Aku dekat bumi ada tumbuh-tumbuhan, buah rambutan, durian musangking, durian MB2. Contoh, ada buah. Nak sebut buah nanti tak habis pula ya. Engkau dekat langit mana ada? Wah, kata langit memang betul aku tak ada. Tapi bumi, aku dekat langit ni ada yang tak ada engkau wahai bumi. Apa dia wahai langit? Kata langit, aku di langit ada burut. Pernah dengar burut? Haiwas, bagus ya. Aku dekat langit ada bintang, aku dekat langit ada bulan, aku dekat langit ada matahari. Engkau mana ada? Ya betul, aku tak ada. Win-win lah, sama ya kelebihan. Maka kata bumi, wahai langit, engkau pun tak ada ni. Aku rasa engkau memang tak ada lah. Aku dekat bumi ada Mekah, ada Kaabah dekat Masjidil Haram. Kaabah ni setiap masa orang mengerjakan umrah dia tawaf, lagi-lagi setiap tahun sekali mengerjakan haji dia tawaf. Engkau mana ada? Maka kata langit, ai bumi, aku pun ada yang kau tak ada. Apa dia wahai malaikat? Aku di langit, dia di lapisan langit yang ketujuh nak Sidratul Muntaha. Aku ada namanya Baitul Ma'mur. Wah, Baitul Ma'mur ni tuan-tuan, dia setentang dengan Kaabah di bumi. Dekat Mekah bawah Kaabah, setentang atas langit Baitul Ma'mur. Yang mana Baitul Ma'mur ni setiap hari malaikat masuk angger dino 70.000. Angger dino 70.000. Dan setiap hari malaikat yang masuk 70.000 tu bukan malaikat yang sama, malaikat yang berlainan, 70.000. Kalau Masjid Parit Kasih dino Selasa 28 Januari bersamaan 28 Rajab. Malam ni dah 29. Betul malam ni macam ni kan orangnya. Besok malam macam ni lagi tak gagak? Macam ni lah Ustaz. Kita memang masjid macam ni. Ada masjid ilmu ke, ada makan ke tak makan, memang macam ni Ustaz. Alhamdulillah. Walaupun besok malam hari Rabu, adakah orang yang 200 orang ni contohnya datang orang yang sama ke orang yang lain? Ya wong sing podo, betul tak? Takkan wong sing lain. Tapi Baitul Ma'mur ki angger dino 70.000 malaikat sing melpuki malaikat sing ora podo. Paham apa lagi? Ni orang Jawa rai sereti Jawa patut dah ya. Saya ini jauh kasar tuan-tuan ni. Tuan-tuan faham tak faham? Tanyalah yang faham. Saya nak translate panjang pula. Maka kata bumi, wahai langit, kita win-win lagi lah, sama pula. Yang ni kau memang tak ada punya lah wahai langit. Apa dia wahai bumi? Di bumilah tempatnya lahir Nabi dan Rasul, penghulu sekali Nabi dan Rasul, khatamun nabiyyin, iaitu tempat dilahirkan dan tempat berdakwah, tempat wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka langit pun, ya aku tak boleh challenge wahai bumi ya. Maka langit pun berdoa pada Allah supaya dia minta Rasulullah naik ke langit sebagai nak memuliakan langit dan penduduk-penduduknya. Wallahu a'lam. Itu ada kisah menceritakan sedemikian rupa dalam kitab Mar'atus Salikin tuan-tuan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian.
Rasulullah di Isra' Mi'rajkan ada 4 syarat. Pertama, pada waktu malam yang singkat. Selepas isyak, sebelum subuh dah sampai, walaupun perjalanan begitu jauh. Yang kedua, bi'abdihi. Rasulullah ni di Isra' Mi'rajkan jasad dengan roh. Bukan roh saja. Kalau roh, ayat Qurannya tak subhanallazi asra bi ruhi, tak disebut bi'abdihi, hamba. Maksudnya Rasulullah di Isra' Mi'rajkan itu jasadnya dengan roh. Kalau tuan-tuan dengar orang ceramah ataupun orang bagi tahu, lagi-lagi kalau dekat gepeng tahu tuan gepeng? Gepeng tu maksudnya handphone ni lah. Saya panggil gepeng. Gepeng orang Jawa tipis. Handphone ni kan tipis. Saya panggil gepeng. Saya kalau cakap gepeng bermakna smartphone ataupun handphone. Betul? Jadi kalau tuan-tuan tengok gak gepeng ke ataupun orang ngajak bahawa Rasulullah di Isra' Mi'rajkan hanya rohnya saja dengan mimpi, itu bukan itikad ahli sunnah wal jamaah, bukan fahaman ahli sunnah wal jamaah, bukan. Jasad dengan rohnya, tuan-tuan. Yang ketiga, Rasulullah di Isra' Mi'rajkan syarat nombor 3, Rasulullah menaiki kenderaan yang dinamakan burak. Burak ni adalah binatang di dalam surga. Diceritakan tuan-tuan, burak ini juga adalah tunggangan Nabi Ibrahim. Wahiyya dabbatun Ibrahim allati kana yarkabu 'alaiha lil baitil haram. Kenderaan burak ni, kenderaan haiwan di surga, pernah juga digunakan oleh Nabi Ibrahim ketika setiap kali Nabi Ibrahim nak mengendangi isterinya Siti Hajar dan Nabi Ismail di Mekah, yang mana Nabi Ibrahim ni daripada Masjidil Aqsa ataupun di Baitul Maqdis, dia nak pergi kan jauh, diceritakan dia menaiki burak. Selain daripada Rasulullah menaiki burak ketika peristiwa Isra'. Betul tak tuan-tuan? Ini jarang dengar yang kisah ni. Tuan-tuan, apabila malaikat Jibril ni diceritakan, Allah Ta'ala perintahkan malaikat Jibril suruh pergi surga, ambil satu burak untuk menjadi tunggangan Rasulullah. Nak cerita burak ni panjang pula lah tuan-tuan. Dia punya langkahnya sejauh mata memandang. Apabila naik gunung, kaki belakangnya boleh jadi panjang, sut sampai depan. Apabila menurun, kaki depannya boleh sut ke bawah, ke dataran. Begitu laju. Yang mana apabila sampai surga tuan-tuan, kok rupa-rupanya burak ni wakah. Diceritakan lebih daripada 40,000 burak bersenang-senang dalam surga. Maka malaikat Jibril pun arep milih sing di kok wakan banget burak iki. Wakan sing di ki. Ibaratnya tuan-tuan suruh ambil kereta. Saya nak pinjam kereta lah dengan jirannya. Boleh, ambillah kereta yang kau nak. Sekali ingatkan kereta jirannya cuma satu EX70. Rupanya sekali tengok dekat belakang rumah ada 100 keretanya. BMW Mercedes ada. Apa tu? Audi ada. Nak sebut sampai 12 pula. Mana satu tuan aku suruh pinjamkan kereta. Ibarat begitulah. Ini burak ya wakah ngono. Sing dia kau recikok ki. Apabila demikian diceritakan ada satu burak duduk yang pojokan. Macam tu kan dorong nyenuk ini ngumpul ngono. Tiba-tiba kok ada satu seorang ni duduk kat pojokan ngono. Koyo anak tiri ngono lah ibaratnya ya. Anak tiri pun orang koyo ngono ya. Kabeh dorong pojokan ngono. Sing siji kok dorong yang pojokan ngono. Burak ni dia mengasingkan daripada sahabat-sahabatnya lain duduk dekat penjuru. Dan apabila dilihat oleh malaikat Jibril, buraknya ni menangis berebes ngono. Air matanya berebes, tahu? Mengeluarkan air mata. Maka dia mencuri tumpuan pada Jibril. Yang lain sama je, senang-senang. Dia pergi mendekati burak yang menangis duduk di pojokan. Wahai burak, kau kenapa kau dorong ni? Tapi tak cakap Jawa tuan-tuan. Saya transit Jawa lah. Saya nak cakap Arab, takut-takut tuan-tuan tak faham pula. Sebenarnya saya pun tak pandai cakap Arab. Anak ente tahulah. Wahai burak, kenapa kamu duduk dekat pojokan ke? Kek nangis ke kenapa?
Wahai malaikat Jibril, aku pernah krungu tentang kehebatan Nabi dan Rasul Khatamun Nabiin, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku rindu banget. Aku rindu banget karo Rasulullah. Alangkah beruntungnya aku kepetuk karo Rasulullah. Wah, dia nangis dah lama tuan-tuan. Nangis kerana rindu dengan Rasulullah. Tuan-tuan pernah tak menangis rindu dengan Rasulullah? Pernah? Oh, semua diam ni memang pernah betul lah. Memang kaki selawat semua ni. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi tuan-tuan, maka ringkaskan cerita, malaikat Jibril pun pilih burak ni yang menangis kerana takut pada kerana kasih rindu pada Rasulullah. Apabila sampai dekat dengan Rasulullah, burak ni tak tahu Rasulullah nak naik, burak tu pun jadi liar. Jadi lihat orang kelem ditunggangi. Dia orang kenal siapa yang hendak nunggangi lagi. Tuan-tuan kalau ada kuda tuan-tuan, kalau dia tak kenal, ingatkan senang naik kuda tuan-tuan. Silap-silap dia disepak aja tuan-tuan. Unta pun gitu juga tak ya. Maka ditepuk dengan sayap malaikat pada burak. Wahai burak, kau tahu tak siapa yang nak naik ni? Ala tastahi ya buraku fa wallahi ma rakibaka khalqun akramallahu alaihi minhu. Kata burak, yang nak naik ini iaitu manusia yang paling hebat, yang mulia di sisi Allah, yang kamu rindu sampai menangis-nangis, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka burak, ya Allah, malunya di atas perbuatannya. Nabi Muhammad nak naik, dia kok macam jadi liar. Isi ni dia sampai berpeluh-peluh dia. Lalu merendahkannya, barulah dapat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik dekat burak tersebut. Ya. Jadi bermakna Rasulullah ni diisrakan menaiki kenderaan yang begitu pantas, burak. Begitu juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah telah bersabda, arba'um minas sa'adah. Ada 4 perkara yang membawa kepada kebahagiaan. Azan dulu ya, nanti kita sambung lagi sikit. Tuan-tuan hadirin hadirat, saya minta izin ya untuk dalam sebelum pukul 9 saya tamat Boleh tak ni? Saya ni duduk kat meja ya. Tuan-tuan duduk ni saya sian tuan-tuan Sampai semalam malam tadi kat mana? Dia diam aja sampai 9.30. Diam je. Saya tengok 9.30 ya. Saya minta maaf banyak-banyak ya. Nanti kalau 9 ustaz ini ya. Beritahu. Apa tadi? Saya ni kalau dah lupa tak ingat tak lupa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abu Ra' tadi. Sebab tu Rasulullah dalam hadis Nabi, arba'um minas sa'adah. Rasulullah pergi Isra Mi'raj menaiki kenderaan yang selesa burak, yang begitu pantas. Sebab tu Rasulullah memperingatkan pada kita apa? Arba'um minas sa'adah, 4 perkara yang membawa kepada kebahagiaan. Siapa yang ada 4 perkara ni, insya-Allah membawa kepada kebahagiaan. Pertama, al-mar'atu salihah. Isteri yang salihah membawa kepada kebahagiaan, beruntung dunia dan akhirat. Manakala isteri dapat suami walaupun tak ada gigi, macam saya lah contohnya lah. Walaupun rambut dah beruban, pipi ni wes krepot ya. Bersyukur, yang penting suami kita soleh, beruntung dunia dan akhirat. Tapi tuan-tuan yang duduk ni semua ni, yang ada isteri lah, yang tak ada cari lah tuan-tuan ya. Abu Darda tuan-tuan diceritakan dah sakit ternak. Sakit ternak tu dah hampir meninggal dunia. Dia cakap dengan sahabat apa? Aku nak kahwin. Kau Abu Darda wis loro kau ini kau nak kahwin. Ya, aku malu dengan besok hadap Allah sebab aku nak mencontohi Rasulullah. Sebab Rasulullah meninggal dunia ada isteri, aku nak berumah tangga. Wis kau ingin pun nak berumah tangga kan. Jadi tuan-tuan, semua tuan-tuan ni saya yakin tuan-tuan, isteri tuan-tuan semua solehah. Amin ya rabbal alamin. Kalau tak solehah, ya semuanya dengan pertolongan Allah. Belum tentu sampai sini. Tuan-tuan dah pakai serban, pakai ridak, pakai baju. Abang nak ke mana? Nak ke masjid. Abang dikondeli ngono. Bang, janganlah pergi sejuk ni. Anak tak ada. Kita seram lah dekat rumah seorang-seorang. Tak payahlah pergi. Ada ceramah Isra Mi'raj. Alah, anggar tahun kan ono to bang. Ceritanya sembahyang 50 turun 5. Kan abang dah hafal. Alah, payahlah bang, sejuk betul ya. Bang, contoh.
Agak-agak pergi tak? Oh, silap-silap kalau tak kuat tanggal. Tak jadi pergi tuan-tuan. Allah sebaik rumah. Tapi tuan-tuan istrinya solehah semua. Tuan-tuan pukul 7 tadi dah pakai sweating, baju t-shirt, sikatan belah loro. Abang aruk lungondi, lungo ngeteh, bang. Aku ki ora pandai jaruk ngapura bang yo. Sebab abang ni tuan apa? Ketua keluarga, ya. Abang pukul 7 ni 7 maghrib bukan 7 pagi. Bukan sepatutnya 7 petang ni nak pergi ngeteh. Engkau lebar isak lungo bareng-bareng karo aku tak konco ni. Abang lungo ke masjid ki cubahi ki sebane ki kopiah lungo masjid bang yo. Nah, soleh apa ora? Soleh. Ini aku cerita panjang nanti habis pula cerita Isra Mi'raj ni. Yang kedua yang membawa kepada kebahagiaan wal maskanu wasi'. Rumah yang luas juga membawa kepada kebahagiaan. Nombor 3, tengok wal markabu hani'. Kenderaan yang selesa membawa kebahagiaan. Jadi kalau kita beli kendak ni niatnya untuk mencari keredaan Allah. Jangan keretanya ya Allah Zora contoh gitu sajalah tu. Yang ialah tak berapa nak cantik tapi bersyukurlah. Keretanya Mercedes contohnya. Atusan ewu Wolfire Walfat contoh. Kau wedi tapi orang pernah tekan dengan masjid. Aku melaku orang gua kereta. Contohnya maksudnya keretanya besar apa tapi tak sampai ke masjid. Janganlah tuan-tuan begitu, ya. Kenderaan selesa ni membawa kepada kebahagiaan. Tuan-tuan nak pergi masjid tadi tiba-tiba keretanya rosak. Kereta KI20. Padahal dalam akaun ada ratusan ribu. Itulah abang ni duit banyak buat apa? Bukan bawa mati, isinya dah meliti. Abang ni bukan lokek, abang ni zuhud. Bukan zuhud, lokek betul tu. Dah berpuluh-puluh jalan kaki. Bahagia tak? Tak bahagia. Dan yang akhir sekali membawa kebahagiaan apa? Wal jaru soleh. Jiran yang baik membawa kepada kebahagiaan. Okey, seterusnya syarat yang keempat, Rasulullah di-Isra' Mi'rajkan pada waktu malam dalam waktu yang singkat, ditemani oleh malaikat Jibril dan Mikail. Ada setengah riwayat malaikat Jibril dan malaikat Israfil. Yang ketiga menaiki burak. Yang keempat, Rasulullah sebelum di-Isra' Mi'rajkan dibelah dadanya, dikeluarkan hatinya, disucikan hatinya dengan air Zam-Zam. Air Zam-Zam ni adalah air yang barakah. Selain pada itu air hujan yang turun pun merupakan air yang barakah disebutkan dalam Al-Quran. Yang mana Rasulullah dibelah dadanya ni bukan Rasulullah hatinya kotor, tidak. Rasulullah hatinya bersih. Cuma Rasulullah nak pergi ke tempat luar biasa, maka diberi persiapan yang luar biasa. Macam tuan-tuan kalau nak pergi Pekan Senggarang, biasa kan tuan-tuan? Engkau ciplek, engkau kain gombang pun iso tekan. Betul? Sepenting nutup aurah, ya. Tapi kalau tuan-tuan sesok arek ngelencer lunga Terengganu, agak-agak kepiye? Wis bengi sorat iso turu glebak ngono glebak iki. Wong omahe abang, aku iso turu karo lunga Terengganu. Wah, ya. Sesuk masak ketupat yo. Mbiyen kan ada masak ketupat. Saiki wis ora payah ya. Yo kat skeping kae, QR code. Aku tengok orang tu. Aku sendiri QR code pun ora ngerti. Ana wong tuwa umure 70 wis gigil ngono lho. Bayar QR code. Wah, aku tercabar juga. Ya. Jadi persiapannya nak pergi Terengganu agak-agak sama ke nak pergi Senggarang? Oh, sudah bareng tentu tidak. Nah, ibaratnya begitu. Rasulullah nak bertemu ke tempat yang luar biasa, nak bertemu dengan Allah lagi, maka persiapan yang luar biasa. Sebab itu Rasulullah pernah dibelah dadanya, disucikan hatinya. Ada riwayat menceritakan sebanyak 4 kali. Pertama ketika usia 4 tahun. 4 tahun dipelihara oleh siapa? Ibu susuannya Halimatus Sa'diyah. Sedang ketika itu Rasulullah bermain dengan saudara susuannya Abdullah dengan Simah. Datang 2 malaikat bawa Rasulullah, dibelah dadanya, disucikan hatinya dengan air Zam-Zam. Untuk apa? Menghilangkan sifat kekanak-kanannya. Sebab tu Rasulullah walaupun dia kanak-kanak tak macam kanak-kanak yang lain. Rasulullah diceritakan 4 tahun dah pandai mengembala kambing, tuan-tuan. Anak tuan-tuan 4 tahun dah pandai mengembala kambing ke belum? Makan kambing tahulah.
Kalau nak saya 4 tahun, wis pinter main gepeng. Akui lah. Kok 4 tahun, kadang-kadang setahun, wis iso main gepeng. La ilaha illallah. Tapi baca Quran Iqra siji. Kadang-kadang orang pernah baca Quran meneh. 7 tahun baca Iqra 1, tuan-tuan. Tapi nek main gepeng, wandi ni. Tapi saya ngajak dia ngai mak bapak juga. Tapi bukan untuk wong parik kasih. Ki wong kutub utara sing ndak ono wong. Yang kedua, ketika 10 tahun Rasulullah dibelah dadanya untuk menghilangkan, untuk menyempurnakan hal ehwalnya. Yang ketiga, Rasulullah dibelah dadanya, disucikan hatinya ketika usianya ketika sebelum menerima wahyu yang pertama di Gua Hira. Rasulullah dibelah dadanya, disucikan hatinya supaya mengambil ibrah, supaya dimudahkan menerima wahyu. Dan yang akhir sekali, yang keempat, sebelum berlaku semasa peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi kita tuan-tuan, sebab tu kata alim ulama, kata ahli makrifat ada dinyatakan dalam kitab Duratun Nasihin, kita ni besok menghadap Allah dalam keadaan hati yang bersih, dan kita melakukan amalan ni kena taat pada zahir dan taat pada batin. Contohnya tuan-tuan sembahyang pergi ke masjid, tak tinggalkan solat, itu bermakna taat pada zahir. Rukunnya dijaga, sunat abad, sunat ahad dibuat, adab sebelum sembahyang, adab semasa sembahyang, adab selepas solat dibuat. Buat sesempurna mana yang mungkin, kehusukan mana yang mungkin. Itu taat pada zahir. Taat pada batin kita jangan ambil jangan ambil ringan. Zahirnya dah okey, sampai ke masjid. Ini contoh, bukan orang paling kasih. Bukan orang paling kasih. Ini orang kutub utara yang tak ada orang. Sampai aja 6.30. Hebat juga aku ni. Bilal belum sampai, imam belum sampai, pengusi belum sampai. Kira handal jugalah aku ni. Walaupun bukan jawatan kuasa, makmum biasa, boleh datang awal dalam hati. Penceramah pun belum sampai, apa nak jadi? Aduh, contoh penyakit hati tak ada orang? Penyakit tak? Dia rasa lebih baik daripada orang lain. Nah, tu kena jaga-jaga tuan-tuan. Ya, kena jaga-jaga. Ya. Kadang-kadang kita melakukan ibadah, tuan, sebab itu kalau ada timbulnya macam tu, ya Allah, aku dah riak ni. Patah baliklah. Lah kenapa balik bang? Tadi aku sampai masjid dalam hati, aku kata aku ni lebih baik daripada imam orang lain. Aku dah riak lah. Daripada riak tak ada apa-apa. Abang balik dah lagi. Jangan begitu. Kalau ada macam tu, teruskan. Banyakkan baca apa? Hauqalah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tiada daya, tiada upaya melakukan sesuatu dengan pertolongan Allah. Kita datang ke masjid ni dengan pertolongan Allah. Kalau tak Allah Ta'ala tak tolong, belum tentu kita sampai ke masjid ni, tuan-tuan. Ya. Teruskan aja. Walaupun tak ikhlas, tuan-tuan teruskan baca hauqalah, banyakkan istighfar. Insya-Allah ikhlas itu akan datang. Ya. Jadi tuan-tuan, dah sudah 10 minit. Belum masuk lagi, itu baru pukul 5 sebenarnya. Belum masuk lagi. Lepas tu tuan-tuan, dalam perjalanan Isra, ini cerita yang pentinglah saya perlu cerita. Rasulullah mambu wangi, tuan-tuan. Mambu wangi, tuan-tuan, semerbak. Lalu Rasulullah takon kepada Jibril, ya Jibril, ma hazihi rahihah. Wahai Jibril, ni mambu apa ki? Wahai Jibril, kok wangi ni koyo ngene? Maka kata malaikat Jibril, qala hazihi rahihatun Masitatan binti Fir'auna wa auladiha. Ini adalah bau Masitah beserta ahli keluarganya yang terkorban dibunuh oleh Fir'aun kerana mempertahankan akidahnya, tuan-tuan. Ringkaskan cerita, Rasulullah jalan ketika Isra ni kan dilihatkan perkara yang luar biasa. Ya, Rasulullah ditunjukkan luar biasa. Sebab tu dalam Quran tadi, linuriyahu min ayatina. Bau wangi ni luar biasa. Lalu Rasulullah tanya, wahai Jibril, buah apa ki? Keluarga Masitah serta ahli keluarganya dibunuh oleh Fir'aun kerana mempertahankan akidah. Cerita dengan ringkasnya begini, tuan-tuan. Masitah tu
adalah tukang sikat rambut anak Fir'aun, terutamanya anak perempuan. Satu masa Masitah sikat rambut anak Fir'aun, rambut iki kusut, maka tengah sikatnya terpelanting, ceglok ning ngisor. Ceglok tu ceglok, jatuh dekat lantai tiba. Oh, kalau ceblok tu macam orang ya, jatuh ceblok itu. Tiba apa tadi? Tuan-tuan cakap tadi? Tiba. Ceblok tu kadang-kadang Jawa tak sama. Tiba ni lantai, sikatnya tiba, rambutnya kusut, tiba. Maka apabila Masitah tu nak ambil sikatnya, Masitah baca apa? Bismillahi ta'isa Fir'aun, dengan nama Allah binasalah engkau Fir'aun. Sebab itu pengajaran yang kita dapat ambil, selain pengajaran yang kita dapat ambil, Masitah ni mati kerana mempertahankan akidah. Masitah nak ambil sikat, Masitah baca bismillah. Tuan-tuan, ibadah ni bukan setakat sembahyang, puasa, zakat, haji dan umrah, bukan setakat itu saja. Tuan-tuan, jadikanlah amalan kita daripada bangun tidur sampai nak tidur, jadikan ibadah. Tuan-tuan bangun tidur, jadikan ibadah. Jangan bangun tidur, aduh awak ada tukel makmu, wing ini ngangkat sawit ceplok ning parit cilik, ya Allah apa tepo ya wis ada tukel makmu. Bangun kok nyambate kaya ngono, ya tak jadi ibadah. Kita tangi melek ngomong apa? Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Yuk lagi jempol. Kenapa kena sebut alhamdulillah? Kita bersyukur kepada Allah kerana kita masih lagi diberi nyawa, hidup lagi, maka berpeluang untuk ibadah dan berpeluang taubat. Bangun tidur jadi ibadah. Lepas tu duduk sekejap, agak-agak dah lama sikit tu, dalam 1 minit 2 minit baca selawat ke, baca zikir ke, baru bangun. Lagi-lagi kalau dah tua ni, jangan bangun tidur melek terus bangun. Itu yang kadang-kadang gentayangan tipuning bilik air. Dari segi sainsnya pun oksigen kita belum stabil lagi. Duduk dulu, alhamdulillah, dorong baca selawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, istighfar. Orang minit ngono kek tangi. Nak tangi bismillahirrahmanirrahim. Masuk tandas, basuh sebelum gosok gigi, sebelum berwuduk, sebelum buang kecil. Sunat bangun tidur basuh tangan 3 kali. Kerana apa Rasulullah suruh basuh tangan 3 kali? Kerana ketika kita tidur, kita tak tahu tangan kita letak mana. Mungkin kita tidur, lambung sebelah banan, tangan taruh dekat pipi. Tapi masa kita tidur tak tahu, mungkin hidung kita gatal, korek hidung, ngeng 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 ngeng. Ketiak kita gatal, ngeng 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 ngeng. Celah buntut gatal, ngeng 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 ngeng. Contoh, itu badan kita takut orang lain pula. Nah, contoh, basuh bangun tidur, terus komo, tangan kita dah pegang apa dah tadi tu kan? Cantiknya. Kita basuh tangan, baca bismillahirrahmanirrahim, dapat pahala. Niatkan sunnah. Tuan-tuan pasal kasut, jadikan ibadah. Nak pergi masjid tadi, sarung kaki kanan, bismillahirrahmanirrahim. Sarung kaki kiri. Nak keluar rumah, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Sampai masjid, tanggal kaki kiri, tanggal kaki pula, kasut kaki kiri, jangan tanggal kaki kiri, tanggal bismillahirrahmanirrahim. Besok dekat dunia dapat tak faedah? Dapat faedah, kakinya tak sakit, betul? Dapat berjalan dengan laju pakai slipper. Besok dekat ni pahala apa ya Allah? Ini pahala kau dekat dulu pakai kasut. Ya Allah, saya pakai kasut RM2.40 dapat pahala. Dapat. Sebab kau nak pakai kasut ikut sunnah Nabi, baca bismillah. Ustaz Kamal kau pakai kasut 100 lebih tak dapat pahala. Wong dinggo kasut bismillah pun ora, kayak melakukan ngedeng-ngedeng gitu, biar orang tengok kasutnya, dia tak dapat pahala. Contoh. Itu baru pakai kasut. Yang lainnya pun gitu. Mulakan dengan bismillah. Jadi ibadah. Jadi macam Masitah tadi, dia ambil sikat, dia baca bismillahi ta'isa Fir'aun, dengan nama Allah binasalah engkau Fir'aun. Putri Fir'aun pun dengar, wahai Masitah, adakah kamu ada Tuhan selain pada bapakku?
Aku tidak pernah sekali mengakui bapakmu Fir'aun sebagai Tuhanku. Masitah, bapak aku yang kasih makan, bapak aku yang kasih kamu kerja, bapak aku yang kasih tempat perlindungan. Itu semuanya Allah yang Ta'ala beri padaku hakikatnya. Wahai Masitah, tarik balik. Aku tidak. Maka anak Fir'aun tadi, puteri Fir'aun pun berlayu, bagi tahu pada bapa, wahai bapakku Fir'aun, nampaknya Masitah ada Tuhan daripada ayah. Maka Fir'aun pun marah, panggil Masitah menghadapku. Wahai Masitah, betulkah kamu ada Tuhan sebenarnya? Betul. Fir'aun ni lagi teruk daripada syaitan. Fir'aun ni lebih teruk daripada iblis. Fir'aun ni lebih teruk daripada jin ifrit. Jin ifrit ataupun iblis, tuan-tuan, dia tak, maksudnya tak taat atas perintah Allah, tak beriman pada Allah. Ya, maksud dia tak beri, maksudnya dia engkar perintah Allah, tapi dia tak mengaku dirinya sebagai Tuhan. Tapi Fir'aun, tuan-tuan, bukan takat tak nak taat, malah dia mengaku sebagai Tuhan. Maka Masitah kata apa? Dan Allah itu Tuhanku, sepatutnya Tuhan untuk kamu juga. Fir'aun lagi membara. Masitah, tarik balik Masitah. Tidak. Maka Masitah dihukum bunuh beserta ahli keluarganya. Lalu kata Fir'aun, wahai Masitah, sebelum aku bunuh, apa permintaan kamu yang terakhir? Masitah ni dibunuh beserta ahli keluarganya, 4 orang termasuk Masitah dibunuh. Apa permintaan kamu? Kalau kita mungkin minta tanah ke, harta ke, kasih adik-beradik kita. Tapi Masitah minta apa? Wahai Fir'aun, inna qataltana an taj'ala fi baitin wahid. Wahai Fir'aun, kalau kamu dah bunuh aku dan keluarga aku, minta satu aja, kau tanamkanlah aku dalam satu lubang kubur, satu liang. Kata Fir'aun, okey, terbaik, kata dia. Taklah cakap terbaik. Maka Fir'aun lagi sukalah, daripada buat 4 lubang kubur, ni buat satu kan lagi senang. Boleh wahai Masitah. Maka diringkaskan cerita, Fir'aun memerintahkan dia punya orang suruhannya ambil kawah daripada tembaga, isi air, dijerang sehingga menggelegak. Maka pertama yang dibunuh, suaminya ditolak, syahid. Yang kedua, anak lelaki yang dewasa ditolak, syahid. Yang ketiga, bayinya yang masih kecil, yang masih menyusu, yang dari segi hukum akalnya, hukum adatnya dia belum boleh bercakap. Apabila bayi yang masih kecil, yang tak tahu apa-apa nak dibunuh, Masitah dah macam mula kesian, macam dah mula goyah. Dengan keizinan Allah, tuan-tuan, bayi yang masih kecil, yang memang sepatutnya belum boleh bercakap, dengan dia boleh berkata dengan petahnya, berkata, ya ummah, ya ummuhu qa'i wala tataqasi fa innaki 'alal haq fa ulqiyat iya wa auladuha. Apabila ibunya macam rasa kesian, tak sampai hati bayi ni nak dibunuh, bayi itu berkata, duhai ibuku tercinta, terjunlah ke dalamnya, usahlah engkau bimbang, ibu berada di pihak yang benar. Bayi itu boleh bercakap. Dan satu riwayat, bayi itu berkata apa? Wahai ibuku, jangan gentar, ibu berada di pihak yang benar. Seksa di dunia ini, kita dimasuk kawah ni, di kawah air yang panas ini, seksa dunia yang kecil dibandingkan seksa di neraka besok di akhirat lebih teruk, wahai ibuku, iaitu Fir'aun lah. Lalu ibunya yakin, ibunya bayi itu pun syahid, ibunya Masitah ni pun syahid juga, tuan-tuan, mempertahankan akidah. Cuba bayangkan, tuan-tuan. Sebab itu dalam kitab Al-Anwaru Bahiyah, bayi yang masih kecil boleh cakapnya ada 4 orang. Ibu-ibu pernah bersalin kan? Anak saya nyambil-nyambil, isi saya 5 orang anaknya, tapi 4 kali bersalin, ada dapat anak kembar nombor 3 dengan nombor 4. Cuba bayangkan kalau ibu ada anak, ada bayi 2 hari iso ngomong, mak jaluk nete wis ngelak kilo mak agak-agak kepi kila pun nomporah ki anak wong kan anak opo ki kan. Tapi Fir'aun tengok bayi Masitah boleh bercakap, dia tetap tak beriman, ini sihir, kata dia. Dan dalam kitab yang lain ada 12 bayi, dalam kitab Mar'atus Salikin ada 12 bayi yang masih kecil boleh bercakap. Dia kalau nak cerita satu persatu next year lah, tuan-tuan. Sikit lagi, tinggal 1 minit ni. Satu lagi yang tu. Seterusnya, tuan-tuan, yang kedua, Rasulullah diperlihatkan, tuan-tuan, satu golongan manusia
kepalanya cantik, kepalanya elok. Tiba-tiba Rasulullah nampak satu kumpulan tadi kepalanya baik, dihantukkan dekat batu sampai berdarah, sampai pecah luluh. Kemudian pulih semula. Dah pulih, dihantuk lagi sampai berdarah, sampai pecah. Dipulih semula, dihantuk, berdarah sampai berkecai lagi. Berulang-ulang kali. Lalu Rasulullah bertanya, "Ya Jibril, man haula'i?" Wahai malaikat Jibril, siapa golongan tersebut? Kata malaikat Jibril, qala haula'il ladzina tatasaqalu ru'usuhum anis salati maktubatin. Orang ini dalam masa hidup berat kepalanya, mengambil ringan tentang untuk mendirikan solat. Dia suka melalaikan solat, tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, kata alim ulama, solat ini, peringkat orang mendirikan solat 5 waktu ni ada 5 peringkat. Agak-agak tuan-tuan muhasabahlah peringkat yang mana satu. Pertama, peringkat yang number 1, jempol. Kalau saya cakap jempol lah. Orang yang solat pada 5 waktu cukup, dan dia menjaga kesempurnaan solat, dan dia menjaga kehusukan solat semampu mana yang mungkin. Ini yang terbaik. Dia solat taat pada zahir dan taat pada batin. Ini yang terbaik, number 1. Nombor 2, tinggalkanlah, mohon perlindungan dengan Allah. Kalau saya orang kanggung gawe lah orang ni. Orang kanggung gawe tu. Orang kanggung gawe tu tak? Macam tak, orang tak bagi faedah lah, cerita gitu lah. Dia tak sembahyang 5 waktu plus orang gawe, dan macam tak rasa tak bersalah. Orang sembahyang maghrib yang ada tali lari nak dapat takbiratul ula contohnya, dia saja jalan buat dada naik motor macam rasa tak bersalah, tapi bunuh wang balik kasih untuk wang sembahyang Jumaat nak dapat seperti berkorban seekor unta. Wis orang sabar-sabar rumah masjid, dia tengah khutbah dibaca saja buat rojong sawit neng. Contoh, dia rasa tak bersalah, rasa macam tak ada apa-apa, tapi dia ngaku Islam. Jangan tuan-tuan. Yang ketiga, dia sembahyang tapi nyemplong-nyemplong. Tahu nyemplong-nyemplong? Nyemplong-nyemplong itu nyemplong-nyemplong. Sembayangnya kadang-kadang subuh orang sembayang, luhur sembayang, asar orang sembayang, maghrib sembayang, isya orang sembayang. Dia orang kena nyemplong-nyemplong. Nih aku ngomong nyemplong-nyemplong. 5 waktu kena cukup. Ibaratnya sembahyang ni as-salatu imaduddin, sembahyang tu tiang agama. Kalau tiangnya cuma ada 2, apa boleh didirikan tingkap dengan bumbung? Ya tak boleh. Ada 4, tengah-tengahnya ada tiang seri. Ya kukuh. Ocok nyemplong-nyemplong ya. Biasanya anak-anak kita, bang, anak kita kok solat subuh orang solat, tapi zuhur asar solat kok halah penke lah, sik cilik kok, sesuk wis gede pandai lah dia. Oh tu kaya ngono. Nak dijar ke ayah sesuk sampai tua orang cukup sembahyangnya. Tapi ujung wong balik kasih ya. Saya nombor 4, dia sembahyang 5 waktu cukup, tapi suka melambat-lambatkan solat. Walaupun bukan ada alasan yang dibenarkan. Contohnya masuk asar pukul 4.30, 4.40 contoh. Sepatutnya dia memang boleh sembahyang di awal waktu. Kon dia nyapu dhisik, nyapu keliling rumah, ecek marun dhisik bakar. Munggah rumah nglipeti kain. Wis lima kain ngocek bawang. Wis ngocek bawang delok sinetron. 6.30 gek sembahyang asar. Itu lewat-lewatkan tu. Melewat-lewatkan, jangan lengah-lengahkan. Solatlah di awal waktu, kemudian berjemaahlah yang lelaki di masjid ataupun di surau. Itu kalau nak cerita tu panjang tuan-tuan. Yang kelima ni pun elakkan. Dia sembahyang cukupnya waktu, tapi dia tak menjaga perkara yang membatalkan sembahyang, dia langgar. Perkara yang makruh makin dibuat, perkara yang sunat makin tak dibuat. Yang rukun memang dia ambil, tak ambil belat, iaitu sembahyang orang yang jahil. Sebab itu saya teringat kata Allah yarham tuan guru Datuk Hasanuddin. Begitu juga kata alim ulama tuan-tuan, tangan jari kita ada berapa? 10 biasanya. Kenapa ketika kita tashahud awal dan tashahud akhir, ya, tashahud awal dan tashahud akhir,
Banyak-banyak jari disunatkan kita macam ni, dekat lutut macam ni. Apabila kita asyhadu alla ilaha illallah, sunat jari kita penunjuk belah kanan disunatkan diangkat, bingkukkan sikit, dan mata kita sunat, kalau Imam Syafi'i tuan-tuan, mazhab Syafi'i, pandang ke bumi. Apabila jari kita dah angkat tadi, sunat mata kita pandang jari kita sampai memberi salam. Jari kita bukan jari orang sebelah. Tengok jari orang sebelah tu, jangan tengok kuku tak pernah potong. Wah, dah mulalah tu. Kenapa banyak jari ni jari penunjuk sebelah kanan? Kenapa tak jari penunjuk sebelah kiri? Kenapa tak jari kelingking? Kenapa tak ibu jari? Weh, memang sunnah yang koyo ngono loh. Ya memang betul. Di antara sebabnya kata alim ulama, banyak-banyak saraf dekat jari kita, semua ada saraf, tapi yang sarafnya sampai ke jantung, kalau Arab ni jantung termasuk hati, adalah jari penunjuk sebelah kanan. Asyhadu an la ilaha illallah. Dia kalau betul menjadi satu sentapan dalam hati, tiada, aku naik saksi dan mengaku bahawa tiada Tuhan yang disembah sebenarnya melainkan Allah. Dan kalau kita lihat ni jari yang keempat, kalau kita gini, jari yang bawah ni tingkatan solat, solatul jahilin, solat orang jahil. Yang kedua solatul adin, solat kebanyakan orang. Adin, adat. Kenapa sembahyang? Orang sembahyang, ya aku sembahyang. Yang ketiga solatul arifin. Ini bagus sikit, iaitu solat orang yang belajar, ada ilmu. Dia buka kitab Muniyatul Musola, dia belajar kitab Sabilal Mutadin, kita belajar kitab Idaman Penuntut, Matla'ul Badwain, berguru. Itu baru arifin. Ya, baru arifin. Jadi kita jangan sombong asyik-asyik kelas neng parik kasih bab solat. Orang katam-katam. Jangan gitu tuan-tuan. Ya, ada asyik-asyik urusan ni bab solat. Orang katam-katam ke ustaz? Jangan. Kalau tengok orang angkat tapi bukan orang parik kasih ya tuan-tuan. Ini orang kutub utara. Kalau kita lihat orang mengangkat takbir, mengangkat tangan ni macam-macam pattern tuan-tuan. Ada yang ketika takbiratul ihram, bismillahirrahmanirrahim, usalli pada nisyanian barakatin adaan ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar kabira walhamdulillah. Boleh? Takbirnya tak dibaca. Yang rukunnya takbiratul ihramnya Allahu akbar, tangannya dah betul. Mengangkat tangan ni hukumnya sunat kan. Bila disunatkan mengangkat tangan ni ada 4 tempat. Pertama ketika takbiratul ihram. Kedua nak pergi rukuk, kalau perempuan ginilah. Ketiga bangkit daripada rukuk nak pergi i'tidal. Yang keempat kata Imam Syafi'i, apabila sembahyang tu lebih daripada 2 rakaat, lepas tahiyat awal macam isyak, nak bangun rakaat 3, sunat kita mengangkat tangan macam ni. Sama, jangan takbiratul ihram macam ni. Nak pergi rukuk macam ni. Bangkit daripada rukuk gini terus. Yang keempat terus tak angkat. Macam-macam pattern. Ada yang Allah pun ada juga. Ada yang Allah macam-macam pattern tuan-tuan. Nanti jangan pula tengok orang betul tak kata. Sebab tu kena belajar. Itu pun belum sempurna solat arifin. Yang keempat iaitu solatul khasiin. Yang keempat ni setidak-tidaknya solat orang yang husuk. Nak husuk ni bukan mudah. Serendah-rendah husuk kata alim ulama, dia sadar dia dalam sembahyang. Ada orang sembahyang tak sadar tuan-tuan. Imam dah beri salam. Tahu-tahu dia beri salam, memang tak sadar lah sembahyang tuan-tuan ya? Sebab tu kena sebut. Baca Fatihah yang rukun tu kena sebut. Sunat telinga kita dengar. Orang sebelah ni dengar harus, sebelah lagi dengar makruh, lagi kuat lagi lebih kuat daripada imam, jadi haram pula tuan-tuan ya? Tapi kalau tuan-tuan pekak, janganlah sampai tuan-tuan tinggal dengar ya. Dah pekak memanglah tak dengar tuan-tuan. Yakinnya tuan-tuan baca. Okey, itu 5 tu tinggalkan. Dan tuan-tuan, sebelum saya akhiri, sebagai kesimpulannya tuan-tuan, sokat sampai lapisan langit yang ini cerita Mi'raj pula. Tadi beri istirahat. Ketika Mi'raj, Rasulullah sampai lapisan langit yang ke-7.
bertemu siapa? Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim berkata apa? Ya Rasulullah, Nabi Ibrahim ni dikata dia kirim salam kepada umat-umatmu. Maksudnya Nabi Ibrahim ni iqra'i ummataka minni salam. Nabi Ibrahim, wahai ya Rasulullah, kirim salamku pada umat-umatmu. Nabi Ibrahim kirim salam dekat kita, tuan-tuan. Sebab itu dalam tasawuf akhir setiap kali sembahyang jangan tinggalkan selawat ke atas Nabi Ibrahim. Walaupun hukumnya sunat hayat. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad, satu-satu. Jangan zaman yang Rahim, Rahim, Rahim. Jangan, tuan-tuan ya. Sebut betul-betul sampai fil alamina innaka Hamidum Majid. Lagi-lagi kalau dah tua kita ni, 4 doa menjauhkan fitnah jangan tinggalkan. Saya dah bagi dahulu ya. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Jangan tinggalkan. Lepas tu tuan-tuan, Nabi Ibrahim pesan apa? Suruhlah umat-umatmu memperbanyakkan tanaman-tanaman surga, kata dia. Kerana dalam surga ni tanahnya subur, airnya bening, airnya segar. Banyakkanlah umatmu supaya tanaman-tanaman surga ni banyak ditanam ketika di dunia. Besok dekat akhirat kita dapat menuainya. Apa tanamannya, tuan-tuan? Tak payah modal. Iaitu dengan membaca apa? Tasbih, tahmid, tahlil, takbir, hauqalah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Walaupun dalam riwayat pertama sampai subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar pun dah memadai. Riwayat yang kedua, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim, tu hauqalah. Jadi boleh baca dua-dua. Senang kita sambungkan aja, tuan-tuan. Lagilah besar ganjarannya. Supaya tuan-tuan besok dekat di akhirat dapat menuainya, dekat dunia tanam banyak-banyak. Kalau ibaratnya tuan-tuan dekat Parit Kasih ni ada 10 hektar kebun. Ombor perah. 10 hektar ombor perah. Ombor kan? Tapi semua mak tak ditanduri apa-apa. Agak-agak metu hasil apa agak-agak? Orang metu hasil, ono sing jawab, ono ustaz. Engko nek kayu ni gede-gede, kayu lebane gede-gede kan kening didol. Tapi apa ngir bulan? Ya ora. Nek kebone semak kening modal apa ora? Ya kening striking jenenge. Anjing kalau dikumpulnya dibakar. Agak-agak winehe tuku sing cilik-cilik ngono kok. Ya disunduli celeng kok. Celeng dia jadi celeng. Babi, penak banget, susah banget ngomong. Dia tuku winih sing gede-gede, ben ora disodok babi contohnya lah. Ya keneng dikulung kalau tem, ditaburi rambut. Taburi rambut apa? Jarene ora disundul babi kok. Disundul keneng rambut dikerih dia ngomong, ya. Agak nek umure wis 51 kalau aku gek ono gaon, agak-agak iso nandur kabeh ke? Ya diupahke, duit apa ora? Duit. Kita tanam dekat dunia nak dapat hasil kena modal. Tapi tanaman surga, tuan-tuan, orang payah modal. Kan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Modal apa ora? Ora modal. Tapi yo kadang-kadang payah loh. Udah riko kabeh ahli zikir. Sing aku mau toko pejabat toko rene, bu pirang kali mbok ora. Delok. Loh, bukit itu gondol kabeh yo. Delok omah gede-gede ya Allah, nek omahku kan apik koyo ngene. Nek bojone loro omah gede koyo ngene. Wis macam-macam. Pon tasbih susah. Las lagi, nilas. Las habis. Nilas kalau saya tak sampaikan macam rugi. Yang tiganya ini tu dah Nabi Ibrahim bab yang 7 sampai Sidratul Muntaha. Sampai ke Sidratul Muntaha, nak pergi Mustawa lapisan yang ke-8. Lapisan ke-8. Lapisan ke-9 tak saya. Mustawa ni yang ke-9, tuan-tuan. Rasulullah, malaikat Jibril kata apa? Malaikat Jibril kata apa? Ya Rasulullah, setakat ini, yang ke-9, Mustawa yang ke-9. Kata malaikat Jibril, setakat ini sahaja aku dapat menemanimu ya Rasulullah. Sekiranya selangkah lagi sampai ke Mustawa, aku akan terbakar, kata malaikat Jibril.
Maka tinggallah Rasulullah naik yang ke-9 sampai ke mustawa. Malaikat Jibril pun tak sampai tingkatan tersebut, tinggal Rasulullah seorang. Diceritakan tuan-tuan, Rasulullah nampak kelibat manusia. Kelibat, tahu kelibat? Ibaratnya pintu sana terbuka, pintu sana terbuka, dia jalan syuk, kelibat. Nek kaya rekod ki bukan kelibat, wis dorong nyenuk nek ngomong. Kelibat. Lalu Allah Taala bertanya, "Ya Allah, yang aku nampak tadi kelibat tu malaikat ke manusia?" Maka kata Allah, itu adalah manusia, bukan malaikat. Ya betul. Wang malaikat Jibril, ketua malaikat pun tak sampai situ, lagi malaikat yang lain. Ia adalah manusia ya Rasulullah. Kalau manusia, adakah dia nabi atau rasul? Dia bukan nabi dan rasul. Rasulullah tanya, apakah amalan hamba-Ku itu, umatku itu? Iaitu umatmu yang ketika hidupnya Allah Ta'ala muliakan kedudukannya tadi, Allah Ta'ala beri perlindungan di bawah naungan aras, Allah Ta'ala muliakan martabatnya, malaikat pun tak sampai lapisan langit tersebut. Manusia itu dalam masa hidupnya dia terdiri daripada 3 golongan. Nah, mudah-mudahan 3 amalan ini amalkan tuan-tuan ya, untuk diri kita dan kita semula. Pertama, orang ini dalam masa hidupnya lidahnya dibasahi dengan zikrullah. Ya, faham ya? Contohnya banyakkan tanaman surga, mengucapkan kalimah tauhid la ilaha illallah. Yang kedua, orang ini dalam masa hidupnya macam tuan-tuan ni tuan-tuan. Teruskanlah tuan-tuan sampai pengakhir hayat kita, mohon pada Allah, iaitu hatinya bergantung di masjid, suka mengimarahkan, memakmurkan rumah Allah. Lagi-lagi masjid tuan-tuan ni saya pergi macam yang lain, depannya makin besar, kubahnya cantik, wekon ya. Jangan sampai ahlinya, jemaahnya dengan ekornya banyak ekornya. Jangan sampai macam itulah ya. Tapi sini tak jempol ruwak ni ya. Alhamdulillah. Nombor 3, siapa yang dimuliakan oleh Allah, iaitu orang yang dalam masa hidupnya tidak menyakiti, tidak menghina, senang cerita berbuat baik pada ibu bapanya. Sebab itu bapak-bapak, ibu-ibu, kita ni mencari keredoan dalam hidup setidak-tidaknya 4 keredoan. Pertama, redha Allah kita kena cari. Raditu billahi rabbah. Yang kedua, redha ibu bapa. Yang ketiga, kalau ada suami, kita mati dalam redha suami. Yang keempat, redha dalam bermuamalah. Jadi saya rasa setakat itu saja pada malam ini. Kalau ada salah dan silap, harap dimaafkan. Cuma saya nak bagi ni, kata guru saya Ustaz Ishak, kita ni kalau pergi majlis ilmu, kalau boleh dapat 5. Sebaiknya dapat berapa? 5. Paling tidak untuk loro. Sing loro ki ojo sampai orang boleh. Sing telu ki nek entuk ya alhamdulillah, nek orang entuk ojo nuntut kalau pengusi, kalau ketua kampung. Pertama, jangan sampai tak dapat ilmu. Kedua, jangan sampai tak dapat pahala. Ini jangan tak dapat. 3 ni kalau dapat alhamdulillah, kalau tak ada tak apa. 3 dapat makan kalau ada. Tapi saya buangan kecil tadi, ada bungkusan 3, ada tray, ada 4 ke 5 still saya tengok tadi. Tak tahu dalamnya apa ya. Tapi dalam sembahyang jangan Allahu Akbar. Dalam sendiri tadi Ustaz Kamal apa dalamnya ya. Jangan ya. Nombor 3 dapat makan. Nombor 4 dapat bungkus kalau ada. Kalau tak ada jangan nuntut. Nombor 5 dapat sampul ya. Dapat sampul, tak semua orang dapat sampul. Bukan saya nak minta duit, bukan tuan-tuan. Kalau ada, kalau tak ada tak apa. Tapi saya tak mampu nak bagi sampul, saya bagi kertas saja tuan-tuan ya. Lepas tu ada orang bagi WhatsApp sekejap tu. Dia bagi WhatsApp kat saya, Ustaz pandai ya. Sampul Ustaz ambil, kertas bagi kita. Aduh. Saya gurau pun dikedekan juga. Okey, minta tolong bagian ni. Minta tolong yang muda lah. Sial tu. Kejap je ni, begini. Bagi je. Okey. Satu lagi, ada 2, seorang lagi. 2 orang. Yang 2 orang ni sekarang bagi Okey, pastikan tuan-tuan dapat 2. Yang pertama, saya dah terangkan tanaman surga tadi. Ada di sebelah belakang tu, dia punya ceritanya tanaman surga. Dan bacanya ada. Yang sebelah belakang ni, yang depannya ni ru'yah Jibril. Ketika Rasulullah diganggu oleh jin ifrit, ketua bagi syaitan dan iblis yang tak beriman pada Allah ni, diganggu Rasulullah diajarkan ru'yah Jibril ini. Jadi kalau digangguan jin, bacalah dengan tegas, dengan sebutan yang betul, dengan yakin. InsyaAllah dapat melumpuhkan jin ifrit tersebut. Dan yang keduanya tu bacaan ketika kita menyapu muka dalam solat.
Ya, kita menyapu muka dalam solat ni amalkan. Tuan-tuan dah amalkanlah tuan-tuan. Lepas kita beri salam fil alamina innaka hamidum majid, kita baca doa tadi menjawabkan 4 pinah, kita beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kemudian kita nak sapu muka tadi ni, tapak tangan kita sapu muka, sambil kita sapu tu bacalah yang saya berikan pada tuan-tuan ni, ada dia punya sandarannya. Bismillahillazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahumma ashib annil hamma wal hazan. Ataupun asyhadu an la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahumma ashib annil hamma wal hazan. Kemudian sebelum istighfar bacalah surah Al-Isra ayat 111, ataupun setidak-tidaknya baca alhamdulillah, kerana kita bersyukur dapat mendirikan solat. Ya, jadi saya rasa setakat itu saja. Kalau ada silap dan salah harap dapat dimaafkan, dan saya minta maaf kalau saya cakap terkasar bahasa, harap dapat dimaafkan. Saya cakap ni memang orang kasar, tak, bukan orang halus, jadi cakapnya memang kasar belaka, harap dapat dimaafkan. Dan saya minta maaf terlebih banyak masanya. Ya, minta maaf banyak-banyak. Dengan ini auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Dengan ini saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.